an additional 1,496 trained policemen would be assigned to 77 police stations in Selangor as part of the government's National Key Results Area NKRA effort to reduce crime. This number also includes those who have been reassigned from desk duty and made to patrol the streets. Petaling Jaya OCPD Assistant Commissioner Arjun Hadi Muhammad says since January, the Damansara Utama Police Station was selected in a pioneer project to phase out uniform police personnel conducting administrative desk duties. Kita buat penempatan semula pegawai-pegawai yang mana yang beruniform. Sekarang ni kita lebih berikan tumpuan untuk menjalankan tugas di ground, membuat pencegahan jenayah, operasi dan sebagainya, dan tugas-tugas di pejabat serta tugas-tugas yang lain yang boleh kita awamkan akan dijalankan oleh pegawai-pegawai awam. He told a media briefing with the Damansara Police Station Monday that the clerical workload normally handled at District Headquarters IPD level would now be shared or passed on to police stations. ACP Arjun Hadi also announces the district police's own initiative to boost people's confidence and efficiency. Walaupun kita akui juga masalah pada peringkat awal dan juga masalah-masalah lain dari segi penugasan, kerana kalau kita tengok sebelum pada ni macam anggota beruniform dia menjalankan tugas 24 jam sedangkan pegawai awam dia tugas dia tertaluk pada penugasan waktu pejabat 8 jam sehari dan sebagainya. Tetapi sedikit demi sedikit kita dapat menyesuaikan walaupun tidak sepenuhnya budaya kerja ni, dan juga kita buat some arrangement dari segi tugas-tugas kaki tangan awam. ACP Arjun Hadi also announces the district police's own initiative to boost people's confidence and efficiency in their investigations. Tugas-tugas yang macam di Balai Damansara ni, sebahagian daripada tugas yang dibuat di peringkat daerah, peringkat IPD sekarang ni, tugas-tugas yang pentadbiran dan sebagainya, kita decentralize, buat di peringkat balai, membolehkan yang pegawai awam, pegawai beruniform di peringkat IPD turun untuk menjalankan pencegahan jenayah. So mana sebahagian kerja-kerja pekeranian dan sebagainya di peringkat IPD juga kita decentralisekan, dijalankan oleh kaki tangan awam di peringkat balai untuk membolehkan beban di peringkat IPD itu berkurangan dan tugas-tugas itu pegawai beruniform turun untuk menjalankan tugas-tugas pencegahan jenayah dan sebagainya. Under the crime NKRA launched in August last year, the Home Ministry was given a target to reduce street crimes by 20% and the overall crime index by 5% by the end of the year.